Saya harap dengan adanya movie ini kita lihat sama-sama. Saya pun boleh lihat ya. Kita lihat sama-sama mungkin akan memberi banyak pengertian dalam arena sukan badminton ini negara kita untuk masa hadapan. Saya harap apa nama dia ibu bapa yang punya anak yang minat badminton, kita seharusnya berbangga dengan mencontohi Datuk Lee Chong Wei yang sentiasa mengharumkan nama negara. Dan insyaAllah dengan filem yang akan keluar ini, dia akan memberi satu motivasi dan seterusnya menggalakkan ibu bapa untuk melihat anak mereka berjaya insyaAllah dalam bidang badminton. 所以我要拿出你们的热情，我们来感受一下音乐很快很快的，我们的骄傲，我们的光荣，那都会让李宗伟和他的家人呢，即将来到我们的红地毯的现场，所以我们要蓄一次。